tahu ke wrestling kan penipu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama-tamanya saya ingin mengucapkan terima kasih kepada anda semua yang sudi menonton episod pertama buat julung-julung kali ni. Saya Hafiz Azwani, kalau anda kenal saya, akan memulakan satu siri channel ataupun pengisian dalam channel YouTube yang baru saya lancarkan pada hari ini, di mana untuk memberikan sedikit input ataupun pendedahan berkenaan topik yang saya kira dekat di hati saya dan mungkin di hati kawan-kawan saya, apalagi kalau bukan Gusti. Tapi perkara yang ingin saya kongsikan bukan sekadar sembang-sembang kosong biasa lah, ya, di mana untuk permulaan ini ataupun untuk sepanjang musim ini, insyaAllah kalau diberikan kekuatan, kita akan memfokuskan kepada beberapa isu-isu kontroversi yang saya kira bersejarah, yang sehingga kini menjadi buah mulut ataupun perbincangan hangat di kalangan marga peminat Gusti di seluruh dunia. Ya, kita akan kupas satu persatu, kita akan perhalusi, kita akan saling berbincang berkenaan dengan topik-topik ini yang walaupun telah sekian lama ia berlaku, tetapi masih lagi diingati hingga hari ini. Bukan sahaja di kalangan peminat-peminat terdahulu, malah ia terus membawa ke peminat-peminat generasi kini, insya-Allah. Tetapi untuk permulaan ini, episod permulaan ini, sukalah saya ingin memperkenalkan diri saya dahulu. Saya Hafiz Azwani Tahir. Jika anda kenal saya melalui platform di Facebook, di Instagram dan Twitter, saya tak berapa aktif lah, follower pun tak ramai. Jadi, tapi saya lebih di Facebook lah, di mana saya adalah pengasas kepada kelab pertama seumpamanya di Malaysia, iaitu kelab peminat Gusti pertama seumpamanya di Malaysia, iaitu Peminat Gusti Malaysia, aktif sejak tahun 2010 hingga kini, dan telah berjaya mencapai ataupun menyatukan hingga 20,000 peminat Gusti di Malaysia pada satu ketika. Dan anda boleh berhubung ataupun sama-sama menyertai kami di facebook.com/Peminat Gusti Malaysia 2. Kenapa ada 2? Kerana Facebook kami yang pertama dulu, Facebook PJM pertama dahulu, dah sampai 20,000 something, tetapi apa masalah saya pun tak pasti. Kami telah pun dipadamkan dari Facebook. Mungkinlah kerana ada admin yang telah pun terpost benda-benda yang orang kata apa, ada kaitan dengan copyright. Jadi ada copyright strike dan sebagainya. Terus sayang betul, 20,000 puk hilang segitu saja. Jadi pada tahun 2017 atau 2018 saya memulakan semula PJM bersih kedua dengan Facebook page yang baharu. Alhamdulillah setakat ni kita ada 3,000 lebih something. Okey lah kan, walaupun tak dapat, dah hilang almost 70%, tapi masih lagi jenama PJM itu diingati dan dijadikan satu medium untuk para peminat berkongsi minat yang sama, iaitu Gusti, ya, di mana kita juga ada beberapa Facebook ataupun WhatsApp group, ya. Dulu pun pernah ada Telegram dan sebagainya. Walaupun saya tidak terlibat secara langsung, tetapi nama PJM itu tetap digunakan bagi menguatkan kumpulan-kumpulan serpihan tersebut. Tak ada lagi serpihan, tapi orang kata apa, yang membantu mengekalkan populariti PJM itu sendiri. Jadi saya tak nak bercakap panjang. Secara dasarnya, untuk beberapa siri-siri yang akan datang, kita akan fokus
setiap episod itu tentang satu isu. Contohnya mungkin pada episod akan datang kita akan fokus kepada isu Chris Benoit, ataupun kita mungkin akan bercerita tentang Owen Hart yang mati di dalam gelanggang, dan juga tentang penyalahgunaan steroid yang pernah dihadapi oleh Vince McMahon pada tahun 1993 dahulu, sehingga menyebabkan WWF ataupun WWE hampir diharamkan pada ketika itu. Tentang penghijrahan beramai-ramai bintang WWE ke WCW, ya, Monday Night War, atau muncul sekejap. Banyak sebenarnya cerita-cerita yang boleh kita kongsikan yang mungkin anda tahu secara lapisan luar, tapi nak tahu lebih mendalam itu mungkin memerlukan sedikit kajian yang memerlukan sedikit pembacaan dan sebagainya. Jadi saya sebagai pemudah cara, dan saya akan kongsikan apakah sebenarnya yang berlaku pada setiap isu tersebut, menyebabkan ia menjadi satu topik yang malar segar, sentiasa evergreen, dan menjadi buah mulut peminat. Okey, itu pada episod akan datang lah, ya. Tapi untuk episod pertama ini kita just pengenalan lah, kita macam ice breaking session. Untuk episod pertama ini saya just nak berkongsi lah, kerana ada ramai yang bertanya, Hafiz, kenapa awak minat wrestling? Kenapa awak minat Gusti? Kan awak tak tahu ke wrestling kan penipu, ya? Kenyataan wrestling penipu itu sebenarnya telah pun saya dengari sejak di bangku sekolah dahulu hinggalah kini di tempat kerja, ya? Sehingga kan saya ini dilabel sebagai kalau sebut pasal wrestling je, orang terus akan refer pada saya lah. Contoh sekarang saya kerja sebagai medik offshore, kerja di kapal di tengah laut dan sebagainya. Jadi dah macam ada satu trademark pula, medik mana saya naik ni? Oh, medik Gusti. Jadi secara automatik orang kata, oh, medik Hafiz tu, gitulah. Jadi macam mana saya boleh jatuh cinta kepada Gusti ni? Cerita ini mungkin kita boleh patah balik lah di era-era golden era ataupun rock and roll era, rock and roll lah, bukan rock and roll, golden era lah, pada tahun lewat 80-an, di mana pertama kali saya menonton Gusti ni di rumah apa saudara saya, tu tak silap saya lah. Ketika itu ada majlis kenduri kahwin, dan kami sekeluarga bermalam di rumah apa saudara kami itu. Dan pada ketika itu, malam sebelum berlangsungnya majlis itu, bapa saudara kami itu memasang tape. Kalau generasi kini mungkin tak tahu sangat, tapi orang tu dulu tahulah. VHS tape tu, tape, ditayangkan perlawanan Gusti. Saya masa tu dalam umur dalam 6 tahun kot, memang bela lah, tak tahu apa-apa pasal wrestling. Saya tengok, menarik Saya ingat lagi masa tu perlawanan melibatkan Ricky the Dragon Steamboat. Ricky Steamboat datang dengan kostum naganya tu, sambil menyemburkan minyak ke atas api obor yang dibawa tu, kan. Oh, kagum masa saya tengok. Saya tak ingat ada lawan siapa. Yang pastinya ia berjaya menggamit perhatian saya, dan bertitik tolak dari situlah menyebabkan saya jatuh hati kepada Gusti. Dan secara kebetulan RTM TV1, kalau tidak silap saya, pada awal 90-an 91, setiap minggu mereka akan menayangkan rancangan-rancangan Gusti. Tak silap saya, WWF Superstar, ada WWF Superstars, ada WWF Wrestling Challenge. Yang Wrestling Challenge ni saya ingat waktu malam, kita yang pukul 11. Menariknya Wrestling Challenge ni ataupun WWF Superstar ni, perlawanan dia semua tahap biasa-biasa je. Nak yang best, perlawanan last lah. Biasanya perlawanan yang berlangsung adalah bila mana seorang wrestler ataupun seorang superstar ni yang kuat, yang kita tahu ada nama, dia keluar. Kalau dalam gelanggang tu tak ada orang, maksudnya perlawanan tu best lah. Tapi kalau dalam gelanggang tu dah ada standby wrestler yang kita tak kenal, ataupun dalam industri Gusti kita sebut sebagai local talent, dia tahulah ni lawan orang tak kuat ni.
tapi ia tetap menarik untuk ditonton, ya. Tetap menarik, di mana saya pernah ingat satu ketika main eventnya melibatkan pertembungan di antara the natural disasters, earthquake dan typhoon menentang the rockers. Memang best, padu betul. Tapi saya masih ingat lagi masa tu start tayangan dalam pukul 10 lebih lah, 10.30 kot, lepas berita dunia jam 10. Perlawanan tu maksudnya kalau dah last-last dah pukul 11 lebih lah. Time perlawanan tu nak start lah pula, bapak saya suruh saya tidur. Tidur dalam tangisan. Kita tidur, kita masuk bilik, tapi dia dengar apa yang jadi, apa yang berlaku dalam TV tu kan, suara pengulas dan sebagainya. Itu antara kenangan lah, ya. Jadi passion terhadap gusti itu berterusan, di mana selepas itu di samping menonton di TV, bapak saya juga, ayah saya juga ada juga menyewa tape gusti, ya. Kalau generasi-generasi macam saya ni, yang generasi kanak-kanak 90-an ni, orang tahulah setiap kali mereka akan sewa tape di kedai sewa tape. Masa tu tak ada VCD semua, kita kena sewa. Jadi masa tu adalah CD, tape cerita Mat Salleh, cerita Indonesia pun jangan dilupa juga, kita Sunda Bolong dan sebagainya. Dan satu tape tu mesti tape asli, tak kira lah acara tu dah 8 bulan yang lepas ke apa, tapi mesti akan ada juga. Jadi di situ setiap kali ayah saya pergi sewa tape, mesti akan tersewa satu tape wrestling ataupun 2-3 judul lah untuk kami layan. Selepas seminggu dan 2 minggu, tape itu akan dipulangkan semula, kerana ia disewa, dipulangkan semula dan sewa tape baru pula. Dari situlah saya mula, kemuncaknya saya mula mengenali nama-nama besar seperti Hulk Hogan. Sudah tentu Hulk Hogan tak payah cerita lah, nenek kita yang tak pernah tengok wrestling pun tahu siapa Hulk Hogan kan. Hulk Hogan, Ultimate Warrior, The Undertaker, Macho Man dan sebagainya, ya. Kemudian berganjak kepada New Generation Era selepas tahun 1993 ke atas. WWF ketika itu ataupun WWE mula beralih arah, memberikan fokus kepada bintang-bintang baharu. So lahirlah nama-nama seperti Bret Hart. Padahal Bret Hart dah lama dah, cuma namanya mula naik sebagai main eventer selepas era Hulk Hogan, Macho Man dan sebagainya lah. Shawn Michaels, Diesel, Razor Ramon dan sebagainya. Okay, jadi dari situ, okay, sewa tape dan sebagainya. Dan ianya tradisi itu berterusan ke zaman VCD pula, pada lewat tahun 90-an, 1999 dan 98 ke atas lah, ya. Tape sudah mula berkurangan dan beralih kepada VCD, ya. Jadi VCD pada ketika itu baru nak mula, jadi memang mahal lah. Satu event ada 3 CD dalam kotak panjang tu, okay. Dan ia dijual, ada juga dijual secara satu pack, dan ada juga dijual berasingan, Bayangkan acara contoh SummerSlam itu berdurasi sekitar 2.5 jam, okay. Dan ia dibahagikan kepada 3 part dalam setiap CD itulah, dan dia dijual satu CD untuk kanak-kanak ataupun remaja yang tidak berduit macam saya pada ketika itu. Memiliki VCD Gusti adalah satu idaman hati. Makanya setiap kali hari raya, maka sebahagian besar duit raya yang berjaya dikumpul itu akan dibelanjakan untuk membeli VCD wrestling. Okay. Alright. Itu juga duit sekolah kumpul ni. Selepas era masa tu saya ingat lagi, VCD diterbitkan atau diedarkan oleh syarikat yang memberi nama mereka sebagai WWS. Saya tak pasti S tu untuk apa, tapi dia sebuah syarikat tempatan lah. Sebelum kontrak ataupun lesen itu diberikan kepada syarikat sendi berikan kepada Sendi Mutiara. Dan sejak itu Sendi Mutiara mengeluarkan VCD dalam satu kes yang nipis dan dijual lah. Dan bagusnya Sendi Mutiara ini, event yang mereka keluarkan itu tidak terlalu lewat daripada apa yang berlangsung di US. Contoh acara Royal Rumble bersiaran pada Februari ataupun Januari, dan
pertengahan Februari tu dah dilancarkan dah dikeluarkan VCD tersebut. Cuma itulah nak mengumpulkan tu. Okay. Kemudian dari situ start kumpul, dan apabila pada tahun 2001 kemuncak kepada populariti Gusti di Malaysia, ya, pada tahun 1999 2000 TV3 menayangkan acara WWE SmackDown. Bagi saya pun SmackDown-nya, ya, sebagai menyantuni SmackDown TV3. Sepenuh ulang tahun TV3 ni pun kan. Jadi saya ucapkan terima kasihlah kepada TV3 kerana pernah menayangkan SmackDown, dan ia menjadi antara satu rancangan ataupun satu, orang kata apa, perkara yang wajib tonton setiap minggu. Khamis malam Jumaat mesti tengok SmackDown. Besoknya kat sekolah tak ada topik lain untuk kita ceritakan, kita wrestling apa yang berlaku. Masa tu nama The Rock, nama Stone Cold, Triple H, Undertaker, begitu menjadi apa orang kata, meniti di bibir peminat, di bibir kami lah, ya, sebelum masuk kelas dan sebagainya. Cerita lain tak ada, first thing first kita akan cerita pasal wrestling. Okay. Dan apabila WWF melakukan SmackDown Tour pada tahun 2002, pada ketika itu mereka menyatakan bahawa acara-acara PTV ataupun bayaran tonton setiap bulan itu akan disiarkan secara langsung melalui season pass di Astro. Makanya kita rakyat Malaysia berpeluang untuk menyaksikan acara Gusti secara langsung. Tidak perlu lagi menunggu sebulan dan 2 bulan melalui VCD, dia tengok secara langsung. Tapi masa tu mana ada orang pakai Astro sangat, ya, orang kaya je lah. Makanya peluang itu diambil oleh pengusaha-pengusaha VCD cetak rompak ini untuk membawakan VCD Gusti secara lebih cepat berbanding Sendi Mutiara tadi. Sendi Mutiara ni berlesen tau, jadi mereka memerlukan masa untuk mereka cetak dan sebagainya untuk mendapat kelulusan daripada LPF. Tapi VCD cetak rompak punya token ni tak kira dah, dia rakam daripada season pass tu, so lepas tu dijual. Jadi kami pun merasa bersyukur jugalah kerana bukan sahaja dapat menonton secara lebih cepat, lebih up to date, malah dapat menonton dalam kos yang lebih rendah. Bayangkan kalau Sendi Mutiara satu kotak CD itu mereka jual RM23.90, tapi di pasar malam dalam ada 3 disk RM8 kot paling maksimum. Tapi masa tu mana dah fikir kan pasal legality, kehalalan kewajibannya menonton pada ketika itu, hanya dapat tengok wrestling sudah. Okay. Saya terus menonton, ya, walaupun pada ketika itu ahli keluarga saya yang sebelum itu sama-sama memang teruja dengan wrestling, tapi pada sampai tahun 2001-2002 tu populariti wrestling tu mula merundum sedikit, tapi saya tetap menonton. Saya masuk college pun tetap beli lagi CD. Masa itu apa nama, terpaksa menunggang motor, pinjam motor kawan pergi dekat shopping mall dapatkan CD wrestling. Terus menonton. Pada saya wrestling ini walaupun ia merupakan sebuah sukan, yang dipertikaikan keabsahannya, saya guna perkataan politik sikit, tapi ia membawa satu yang dekat dengan jiwa, di mana kita dah tengok dari kecil, kita membesar dengannya, dan apabila tidak menonton itu rasa macam kekurangan. Kita tahu ia adalah satu bentuk hiburan, jadi kita menonton ini bukan sekadar nak melihat perlawanan itu, tapi ia lebih melangkaui daripada sekadar sebuah perlawanan antara dua orang penggusti yang tidak berbaju. Okey, ada banyak elemen-elemen hiburan, elemen drama, ya. Ibaratnya kita menonton gusti ini seperti menonton sebuah filem, ya, di mana kita tahu filem itu adalah stage, tapi wrestling ini walaupun dikritik sebagai telah dirancang lebih awal, tapi persembahan yang dipertontonkan dan disajikan kepada kita itu adalah secara langsung dan tanpa bantuan stuntman dan sebagainya. Even para penggusti yang terlibat dalam industri ini, mereka berlatih seperti mana atlet-atlet sukan lain berlatih dengan masa bertahun-tahun untuk menjadikan mereka
layak untuk beraksi di depan penonton. Jadi walaupun orang kata wrestling ni penipu lah apalah, itu bukan soalnya. Wrestling adalah art ataupun seni, sebuah seni hiburan, seni persembahan, ibarat teater yang bukan semua orang boleh lakukan. Pelbagai elemen-elemen yang menarik. Kalau anda tengok wrestling ni, dia berbeza dengan sukan UFC dan sebagainya. Dia ada kesinambungan episod per episod. Minggu ini contoh A attack CB, so minggu depan CB balas balik attack CA, kemudian minggu seterusnya CB ajak CC pula belasah CA, dan akhirnya di acara bulanan, acara main event, CA dan CB berlawan satu lawan satu. Jadi kita macam tengok drama lah. Kita dah geram dengan CB ni geng jahat, geram sangat dengan dia. Jadi kita mengharapkan pergantungan itu kepada CA untuk melunaskan rasa amarah dalam diri kita. Kita nak tengoklah apa kesudahan, apakah pembalasan yang akan diterima oleh CB ni. Ini dari situ kita tengok. Sebab dia berkesinambungan, dia bersambung-sambung dia punya cerita tu. Jadi itulah antara yang menyebabkan saya mengasaskan Kelab Peminat Gusti Malaysia. Kerana saya tahu, seperti mana kawan-kawan yang pernah ceritakan pada saya, susah nak cari kawan-kawan yang sama minat. Walaupun sekarang ni saya dah berumur hampir 37 tahun, memang susah nak jumpa. Kalau ada pun dia jenis tengok-tengok gitu je. Tapi yang jenis get into, memang betul-betul mendalami, tengok betul, memang susah nak jumpa. Jadi bersyukurlah kerana sekarang kita dah ada platform seperti PGM ni contohnya, kita dapat sama berkongsi minat, berkongsi cerita. Yalah, dulu kalau kita tengok wrestling, tengok je tapi banyak benda yang kita nak cerita ni, tapi nak cerita kat siapa kan? Tak ada orang layan pun. Apa kau ni asyik wrestling ni, cerita lain kan? Itulah yang selalu kita dapat dia punya feedback. Tapi bila mana kita dapat jumpa komuniti yang minat sama dengan kita, perbincangan itu akan jadi hangat. Kadang-kadang boleh jadi modal bertekad pun ini juga, kerana masing-masing passionate, masing-masing gairah untuk bercerita. Itulah keindahannya bila kita berjumpa dengan komuniti yang rakan-rakan yang sama. Jadi dengan PGM itu saya dapat kumpulkan, dan Alhamdulillah dah masuk tahun ke-10 dah ni penubuhan PGM. Walaupun tidaklah seaktif dulu, tapi masih lagi kita sama-sama berhubung. Kadang-kadang dia bercerita tentang apa yang berlaku, dan dia masih lagi menjadi satu elemen penting dalam menyatukan kami. Jadi insyaAllah, terima kasih. Itulah sedikitlah cerita tentang wrestling, dan insyaAllah ada masa nanti pada episod akan datang kita akan fokus isu per isu by isu, dan anda mungkin boleh letakkan komen anda di video ini untuk saya perhalusi, dan kita akan sama-sama bincangkan untuk edisi akan datang apakah isu ataupun perkara yang ingin anda saya ketengahkan, untuk sama-sama kita perhalusi, kita perbincangkan, dan kita bedah. Pasal itu saya namakan podcast ataupun siaran YouTube channel ini sebagai Bedah Gusti. Okey, dan kita akan membedah, melihat apakah ada di dalam ataupun di sebalik pengkisahan perkara kontroversi yang berlaku tersebut, insya-Allah. Jadi terima kasih sekali lagi. Teruskan menyokong saya, insya-Allah. Kalau anda sokong saya akan teruskan lagi dengan siri-siri yang lebih baik pada akan datang. Dan jangan lupa untuk subscribe dan tekan lonceng supaya anda akan dapat update terkini dari saya sekiranya saya memuat naik video-video baru untuk anda, dan sama-sama selepas anda menonton satu-satu episod itu, sama-sama dapat berbincang di bawah. Dan kalau boleh, since episod pengenalan ni kita cerita pasal background tentang Gusti, jadi mungkin anda boleh kongsikan juga pengalaman pertama anda menonton Gusti di mana, dan dapat kita kongsikan dengan kawan-kawan lain. Okey, terima kasih, dan insyaAllah kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Teruskan Gusti, satu Gusti, hiduplah ataupun majulah Gusti untuk negara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.